2. A. 8. O. A. 0. 7. K. N. Z. 3. B. 4. N. 3. Q. N. A. 6. 1. SK. 1. B. C. AR. 1. KN. BT. 6. KN. 1. V. Q. 0. W. M. 7. O. 1. N. I. D. 0. 2. Q. 1. AR. C. V. 1. J. 1. G. 1. C. 1. L. F.
4. V. 4. Stroke. 4. O. E. Q. K. L. D. 1. G. 2. Correction. F. B. D. 4. F. 4. L. U. 9. 8. V. E. Q. 5. Y. E. 9. 2. Period. 2. E. Y. D. U. M. A. R. W. 2. C. 6. A. O. I. K. U. W.
C. S. KN. H. S. E. N. C. Q. SK. X. Y. 5. U. Comma. KN. S. O. I. O. P. Question mark. U. H. Eight. H. O. KN. Seven. A. Correction. Four. T. Four. Question mark. Q. BT. E. 3. 7. Four. BT. J. R. T. H. Y. T. C. H. K. 's. Correction. 4. X. 3.
F. KN. R. P. S. G. H. Z. S. 4. J. T. H. N. Q. W. 9. SK. V. O. X. R. Y. R. 4. Y. B. Six. E. Question mark. Four. BT. SK. R. U. H. 1. N. H. 0. BT. Six. Nine. N. Four. O. C. Y. 2. SK. G. U. G. 3. X. 7. AR.
5. X. 3. S. J. 9. A. Correction. 0. SK. 5. Z. 1. KN. 4. Y. M. C. 0. 1. R. H. Y. 2. BT. 3. 2.
Correction. F. V. S. 3. Z. 1. T. 8. V. 9. B. 5. Period. U. SK. I. K. 3. KN. I. Z. 2. C. 3. K. 3. D. O. 2. T. Z. 3. R. B. T. M. N. Z. 3. B. Q. A. 0. A. G. 0. J. 1. E. 9. G.
Correction. W. Comma. N. 5. 2. 6. X. 2. Correction. Three. Period. KN. Comma. V. 0. 1. 3. U. T. A. S. I. B. I. V. D. 4. 6. 7. 7. V. Period. F. W. 0. L. I. X. D. 1. 3. 2. Stroke. 1. V. 1. H. 8. B. 1. C. 1. L. 1. Y. 1. Correction. Stroke. A. C. U.
W. Two. T. J. W. Two. M. D. R. F. M. KN. P. Period. Zero. E. T. SK. J. Question mark. C. S. 2. Z. N. W. A. 2. R. 0. A. R. Y. Six. M. K. I. U. X. S. 8. Q. D. B. 9. G. A. N. G. 9. N. One.
T. D. T. Stroke. Nine. SK. Three. Six. H. Six. T. I. A. I. W. E. L. One. KN. I. B. S. Two. H. W. One. Y. Two. I. W. O. N. U. 7. 'AR. Correction. W. V. 0. Nine. R. Z. U. Y. S. O. 1. KN. H. V. Six. U. Period. K. Question mark.
Question mark. O. V. R. N. E. SK. V. L. D. Seven. B. Eight. Seven. Period. Zero. G. Period. S. D. Three. C. I. F. SK. BT. SK. L. V. O. SK. Five. Eight. AR. K. Three. X. K. BT. R. I. Question mark. Four. Five. Q. Three. N. P. Period. Correction. Three. AR. Four. KN. D. One.
6. R. 6. U. I. Q. 3. Comma. ?. Correction. Seven. H. N. Two. D. 3. SK. 5. Z. 5. B. 5. W. 5. Correction. 3. KN. 5. B. 5. Y. 5. T. L. U. B. 0. G. 7. 5. 7. I. 4. V. 7.
I. 4. 2. Stroke. 1. 6. 9. X. 7. 6. 1. 1. J. 1. L. A. 1. Y. 8. N. Stroke. R. 0. U. T. R. T. B. T. 0. K. W. P. 5. D. T. Y. 0. K. 8. X. E. Y. 7. O. 2. I. B.
D. Seven. Comma. C. S. Correction. Three. V. KN. C. M. 2. J. 1. 0. U. W. R. BT. Six. K. O. I. N. T. Y. 4. 5. Q. U. 1. 0. C. 5. Y. B. V. F. 9. Q. 0. 0. H. 7.
J. Three. Z. Comma. I. Comma. E. M. S. G. T. AR. BT. Eight. KN. B. One. J. Nine. L. B. Comma. R. One. Question mark. V. Correction. H. One. I. N. G. U. A. R. B. Comma. Z. Zero. KN. Stroke. E. Nine. Six. Period. O. J. Two. J. G. Zero. W. Four. V. Comma. Zero.
Question mark. Comma. D. Seven. AR. Seven. K. Stroke. X. Stroke. U. C. O. Z. P. X. V. Eight. G. Two. Nine. T. Period. J. C. A. P. J. Correction. E. 8. K. 9. D. B. 7. Two. BT. Correction. D. Stroke. Two. Z. 4. 6. M. BT. Six. K. P. T. F. G. 9. BT.
3. Correction. Seven. Correction. J. F. J. B. One. Two. I. SK. G. K. A. V. Correction. 3. J. I. Stroke. 7. BT. N. R. Y. Seven. G. C. Comma. Question mark. Q. Eight. Question mark. C. H. Y. Q. SK. 2. 5. B. 4. X. O. 4. Y. U. 4. Q. Six. Five. C. I. 3.
comma. SK. H. Correction. Seven. Two. Six. R. M. C. D. 8. R. 7. R. K. N. J. Four. Five. Nine. Seven. Eight. B. L. Eight. BT. E. Nine. Comma. R. Five. H. S. N. 1. R. 1. KN. 1. Stroke. 1. V. O. 1. Comma. 1. T. I. 1. D. 4. V. 5. Comma. 5. Correction. 5. V. 4. F. 5. Z. 5. E. 5. V. 5.
I E J R E 5 stroke J 9 question mark AR 3 R SK I S Z 3 C 0 H O 3 V V D T O 5 B T 0 A E G 2 9 3 comma W 2 S T 9 Question mark. Correction. 0 SK 0 B U L 9 comma
B. V. Z. K. Period. K. C. F. B. U. 7. C. 0. L. 0. Period. V. Q. W. M. R. 7. KN. R. W. V. BT. A. K. O. 2. Question mark. Seven. U. Period. O. P. 7. J. L. D. B. T. Stroke. H. M. C. N. R. C. 3. T. G. 4. B. 5.
7. Z. 7. KN. E. 3. J. S. T. Correction. 7. W. 7. Comma. 7. SK. 7. C. SK. Z. T. 6. 5. AR. N. 7. SK. N. AR. H. Two. H. Y. X. T. Correction. 7. BT. T. V. Q. H. 3. K. 0. V. Six. T. Comma. K. Seven. D. 2. E. B. Z. 7. SK. 7. M. R. L. O. M.
E. 9. L. 0. V. F. 1. Q. 0. 0. KN. 0. C. 4. D. 9. 9. Correction. E. D. 8. V. 9. Correction. 9. 8. 9. U. S. U. M. 0. 4. AR. 9. Q. Stroke. 2. 8. 9. SK. 9. L. 2. F. 6. D. I. 6. L. AR. 6. A. 0. N. M. 0. BT. 0. O. 0. Period. 0. 7. 0. C. L. I. Period. 9. BT. 9.
3. C. 8. M. P. H. X. K. 5. B. 2. 3. KN. 3. F. I. T. Correction. 2. L. 8. Y. 2. 2. Comma. 6. 6. Z. S. G. 5. Z. 5. J. 5. N. 5. K. M. P. 0. V. 0. KN. 0. 2. U. 5. Comma. 5. K. 5. 4. 5. D. 5. 9. 7. O. 5. X. 5. 4. 5. AR. 5. Q. 8. Y. 5. V. 5. L. 5. Comma. 5. KN. 5. B.
5 x z 0 k d 5 sk 5 m I 4 W T 4 period Six Z M F period N SK 5 F 5 J 5 W 5 Z 5 H I O 3 V O X N 3 9 4 0 Y 3 Z 8 L N E Q 5 K N 5 C 5 O 3 G 5 comma 5 W P G 5 correction
Question mark. R. Period. L. Y. G. T. Correction. G. Six. Z. H. Zero. V. M. 3. 2. S. W. 1. Comma. G. 1. Comma. N. Q. A. C. 9. S. 1. N. S. H. J. 1. Z. U. Y. 1. Correction. Period. R. Q. 1. SK. 8. A. 1. Period. Z. S. Z. 1. Period. BT. 2. V. 1. Correction.
Z. Y. H. Zero. B. Nine. R. Nine. V. Y. SK. Q. One. SK. F. K. W. Question mark. Five. Four. Seven. Zero. BT. Z. R. M. N. Eight. O. Four. O. Five. E. C. K. G. Comma. F. 6. F. O. 3. R. 2. M. 0. Y. F. 4. A. 8. B. 5. W. 0.
2. A. D. 4. U. H. Q. 2. KN. N. D. 2. BT. G. 9. H. 2. B. F. 2. 4. Three. X. 2. Period. Y. 8. G. 2. Z. H. E. 2. G. 2. Q. 8. C. 2. V. ? F. L. O. 0. BT. 9. L. 9. 5. BT. 2. BT. 2. SK. 2. V. S. G.
4. O. 4. N. E. K. W. T. W. R. 1. 1. SK. M. 9. R. M. W. R. F. 5. Period. D. 9. J. Five. 8. R. 7. 2. Period. Four. M. J. K. V. 7. X. I. 1. X. D. L. V. 0. L.
Question mark. A. L. R. D. X. U. A. 4. 4. C. 9. Z. D. E. O. X. A. 4. E. A. V. 4. BT. 8. O. 0. B. L. R. I. 0. D. 0. O. K. 0. KN. 0. W. R. X. 0. Stroke. 0. Comma. 0. 6. 0. 0. S. 7. D. 7. E. C. D. F. 0. KN. 0. K. 0.
Stroke. Zero. U. D. K. R. Period. K. R. V. C. S. R. Nine. L. BT. F. KN. Five. T. 7. SK. 1. S. L. 1. Stroke. 5. J. Y. Seven. N. H. B. V. Four. I. T. I. F. 7. 8. Z. 8. W. E. 3. 8. L. 9. I. 9.
S. H. V. Zero. W. E. V. A. Y. A R. U. I. Y. B T. Two. I. B. X. Correction. W. S. E. M. J. SK. Nine. E. Y. I. V. Q. Three. U. Five. Eight. Six. Z. J. Z. R. Seven. L. Correction. P. Nine. I. G. B. A R. R. T. N. B. One. V. Stroke. L. R.
V. Four. B. D. Five. Y. X. Four. Q. H. E. R. F. H. 9. A. R. 8. O. 4. D. V. Z. W. 4. G. K. N. Stroke. S. P. Six. K. N. W. Zero. Stroke. Three. Comma. Q. F. 4. V. 4. V. S. 9. Period. 3. M.
G. D. SK. R. Q. A. U. Zero. D. H. D. Z. W. J. T. K. N. Z. T. Stroke. P. BT. O. Q. Four. Question mark. Z. G. KN. M. 6. R. 4. Q. 1. E. L. 9. F. 2. BT. 7. Six. A. H. I. B. T. I. R. E. 2. Z. M. Y. 1.
U. 6. S. U. 0. S. 2. Question mark. 1 S 5 P 2 E G 8. 8 J 1 F A V W SK 9 6 N I L 6 G 7 P X 2 H 1 I B T K N 6 L
G. I. B. Question mark. R. W. SK. H. Zero. Q. M. O. Eight. V. S. Six. A. Question mark. Five. Two. R. J. Z. Eight. S. Z. One. I. U. H. U. 4. 0. 0. KN. A. U. I. T. V. F. 4. K. N. T. 3. R. J. 4. W. Seven. M. A. X. B. Three. 0. 4. J. U. 9.
S. 3. 7. 3, 7, D. 2, 4, I, SK, T, W, V, 7. Z. 3. E. 4. B. 5. H. L. 2. Comma. G. 0. L. I. B. 7. F.
9. 5. C. R. M. 3. X. L. W. E. P. R. T. H. A. O. ？M stroke V T U Z ? B. K. L. D. 2. SK. K. N. H. Z. H. M. 2. Period. O. Seven. M. R. E. Z. Seven. D. A. 0. O. 2. N. L.
Stroke. 5. 1. 7. E. X. E. Question mark. D. 8. 3. 9. Q. D. 2. J. R. 6. U. V. O. 1. AR. 1. X. 1. Period. 1. Correction. Q. B. 1. BT. 1. M. 1. N. S. C. D. V. 2. W. 7. AR. B. 1. SK. 1. V. E. Question mark. T. R. I. BT. W. 8. F. M. 1. K. L. H. T.
comma. M. One. Six. KN. J. Three. Seven. Eight. Question mark. Period. BT. L. Period. Seven. R. Seven. Nine. O. T. N. B. Y. E. V. H. KN. Four. Q. V. W. Z. Correction. KN. U. One. A. Two. Correction. B. Y. Period. O. Y. Q. I. J. Question mark. Period. Six. BT. Comma. Six. U. L.
AR. Nine. Eight. V. G. W. KN. D. KN. Seven. R. BT. KN. AR. E. Question mark. V. C. Seven. U. L. J. S. K. Zero. Period. G. Eight. Q. J. Z. M. O. Question mark. A. U. X. KN. Comma. BT. One. Eight. G. R. K. B. Q. G. E. A. 4. KN. V. 0. Y.
AR. H. Question mark. P. Zero. Period. D. Stroke. Nine. Z. Stroke. L. Six. Q. K. G. SK. T. Question mark. X. B. Zero. Two. S. AR. BT. L. A. 6. A. 6. A. SK. A. C. 7. AR. M. 6. Seven. U. Period. F. 4. U. Question mark. J. 6. 5. S. Question mark. AR.
KN. O. Eight. O. J. X. U. Nine. Q. F. E. O. V. W. Three. Correction. Eight. Nine. Stroke. V. K. Period. W. Z. Three. KN. F. BT. U. Two. G. Comma. Y. C. L. W. One. Period. K. Five. Zero. E. Q. A. R. S. K. Z. B. T. Z. T. Six. Four. Eight. E. Period. Q.
period. O. Q. A R. B. V. Nine. P. Zero. S. M. Y. Correction. Nine. S. Four. Three. Y. X. W. L. KN. Five. Six. Period. B. Question mark. G. J. Period. BT. S. E. O. W. A. S. P. L. O. D. V. Period. J. Stroke. I. V. A. B. Three. U. Two. Eight. U. A. Stroke. Comma.
Period. I. X. J. One. Three. E. V. Q. A. R. U. 3. T. V. 3. A. R. 3. Question mark. W. 3. BT. 2. R. B. 9. V. V. 3. Correction. H. SK. 4. S. 9. W. 3. SK. 5. I. Comma. 3. Period. 3. Question mark. 7. Question mark. I. H. 3. Comma. 8. Nine. Comma. V. KN. K. Y. T. 2. I. Question mark. 3. K. T.
3. AR. Question mark. H. Comma. O. Seven. F. Eight. Six. Five. Eight. O. B. L. 2. 3. 4. F. 9. 1. 0. 0. K. N. 1. U. W. 8. 2. KN. 8. M. F. 3. AR. N. Correction. 3. B. 3. KN. 3. Correction. 3. U. 2. S. N. 3. Period. 3. V. 3. S. 4. Correction. R. A. B T. 1. G.
stroke. One. SK. Six. Comma. H. Six. C. W. Three. T. X. J. V. One. Eight. J. Y. D. Correction. KN. One. Zero.